Amerika wae atop nama ini. Kalau mas coba aku itu. Ndoi. Balik gua nak ma. Balik gua nak. Video gak nyampik video. Wah, balik. Kalau nang gani kayak barang sa kita akan mak-mak tuan. Dia akan mak-mak. Baik gua. Sabi. Dia ni bahala. Kenapa tu nyulai? Hah? Ini bahala. Maka aku akan di mah. Makaroni. Ben. Oh. Tapi trek. Halo. Yo pang sapang. Ah. Ni lagi nak mau. Bila mau doh? Bila mau? Kambuk lah, kambuk. Tak salah.